kalimah syahadat? Mengucap dua kalimah syahadat. Tu saya tak belajar lah. Eh, you Islam, kalau you cakap Islam tak mengucap dua kalimah syahadat, mana boleh? Mengucap dua kalimah syahadat. Kalau awak saya tak mau tahu itu. Awak jual, awak cakap Islam kan? Pakai kopiah kan? Pakai songkok haji kan? Tak, saya tak mau rohingya Islam satu dunia sama-sama. Saya mau awak, kalau awak cakap awak Islam, awak mengucap dua kalimah syahadat. Itu saya tak pandai. Eh, kalau tak pandai macam mana orang aku Islam? Dua kalimah syahadat, kalau tak ucap dua kalimah syahadat, awak bukan Islam tau. Saya tadi suka Pak Fatihah. Awak tak boleh baca Al-Fatihah. Bapa saya sudah mati. Tak, itu bukan alasan. Bukan alasan cakap bapa awak mati. Tapi sekarang saya tanya awak, kalau awak Islam pakai songkok, awak mengucap dua kalimah syahadat? Tak ada. Saya tak mau dengar Rohingya ke apa. Saya orang berapa banyak kerja Rohingya, Bangladesh Rohingya. Tapi sekarang saya tanya awak satu. Kalau awak Islam, awak pakai songkok haji, awak mengucap dua kalimah syahadat? Tak ada. Saya bukan tanya bapa awak kecil-kecil. Sekarang saya suruh awak mengucap dua kalimah syahadat. Saya susah kan? Tak, itu saya tak mau susah ke senang. Itu tak apa. Awak cakap awak Islam. Okey, Islam. Okey. Semayang maghrib berapa rakaat? Mana you belajar semayang maghrib 5 rakaat? Mana ada semayang 5 rakaat? Awak jangan jual agama Islam, awak mau ambil orang punya wang. Minta derma. Awak jual nama Islam pakai kopi.